Hai guys, selamat datang ke Magic Gamer. Hari ni saya nak share dengan korang 5 headphone budget terbaik untuk muzik. Macam biasa, ni adalah opinion saya sendiri. So, kalau korang ada suggestion yang lebih bagus, korang boleh bagi tahu saya kat bawah. Tapi sebelum tu, kalau korang baru kat channel ni, korang boleh subscribe sebab saya akan upload video tentang tech ataupun gaming. So, kalau korang suka topik-topik macam tu, korang boleh subscribe. Dengan itu, jom. Tempat kelima kita ada Audio Technica M20X dan headphone ni dijual dengan harga RM188 dekat Malaysia. Audio Technica M20X ni adalah headphone yang paling murah dalam M20 punya series daripada Audio Technica. M series headphone daripada Audio Technica ni selalunya famous sebab selalunya dipakai untuk music producer sebab dia ada bunyi yang flat dan natural. Audio Technica dia claim M20X ni dia ada boost sikit dia punya bass, tapi realitinya dia tak ada improve banyak pun sebab dia punya bass tu tetap lagi rendah dan sedikit muffle. Tapi cuma untuk bahagian bass, tapi bahagian lain headphone ni ada bunyi yang sangat bagus. Tapi saya faham kenapa Audio Technica ni dia tak boost sangat bass terlalu tinggi sebab M20X ni adalah entry level punya production punya headphone. So dia tak nak bass tu tinggi sangat sebab kalau bass tu tinggi sangat dia akan kacau bunyi lain. Kalau korang suka headphone yang ada bunyi natural, yang balance, dia tak ada lebih tinggi sangat dekat mana-mana, korang akan suka headphone ni. Dari segi features dan control dia tak ada banyak sangat. Dia cuma ada headphone jack, tu je. Yang lain dia tak ada control button, dia tak ada mic, dia tak ada power button, dia tak ada mute button. Basically yang korang dapat adalah headphone jack je. Sebab dia tak direka untuk korang bawa untuk travel ke, untuk mana-mana. Dia direka untuk music producer. So kalau korang just stay kat rumah, kat komputer korang, kalau korang dengar music dekat komputer ataupun dekat phone, headphone ni bagus untuk tu. Dia ada build quality yang agak bagus untuk harga dia tu. Dia ada metal headband, so dia akan lebih kukuh dan kuat kat situ. Tapi yang lainnya semuanya daripada plastik. Untuk harga dia tu agak bagus. So kalau korang suka bunyi yang natural tanpa bass yang tinggi dan suara yang balance, korang akan suka headphone ni. So kalau korang nak try entry level punya studio recording punya headphone, sebelum korang beli yang lebih mahal lagi, korang boleh try headphone ni. Sebab dengan harga dia tu, korang boleh try apa yang korang akan dapat dengan studio recording headphone. Tempat keempat kita ada AKG K72. Ini adalah antara headphone studio recording dan studio monitoring headphone yang budget, yang agak bagus. Dia datang dengan over ear design dan dia pada ear cup yang sangat selesa, sangat bagus. Dan ear cushion dia diperbuat daripada plastic leather ataupun fake leather yang sangat selesa dan tebal. Headband dia juga diperbuat daripada besi, so dia lebih kukuh kalau dibandingkan dengan full plastik punya headphone. Dan dia ada top padding hammock design untuk support kepala korang, untuk lebih comfort. Headphone ni macam headphone Audio Technica tadi juga, dia tak sesuai untuk dibawa untuk travel ataupun keluar. Dia lebih sesuai untuk dipakai di rumah aja. Dari kabel yang panjang, sepanjang 3 meter, memang panjang. Kabel dia juga sangat tebal, so kalau korang nak bawa dia punya kabel tu ke mana-mana macam susah sikit. Dan kekurangan dia satu lagi, kabel dia tak boleh nak cabut. Contohnya kalau kabel tu rosak, korang kena beli headphone yang baru, korang tak boleh just replace kabel dia. So tu agak disappointing. Dan dia punya build quality agak bagus untuk dibandingkan dengan headphone pada harga yang macam ni. Dia ada bunyi yang smooth dan bass yang agak tinggi, tapi tak terlampau tinggi sampai dia kacau bunyi yang lain. Dia ada mid range yang kurang bagus. So mid range ni dia akan effect korang punya vocal ataupun instrumen dalam music tu. Dia tak berapa detail, tapi taklah melampau sangat sampai dia akan kacau bunyi tu. Bunyi still lagi bagus. Tapi kalau korang sensitif untuk bunyi vokal ataupun instrumen dalam lagu korang, korang akan perasan benda ni. Tapi untuk casual listening, contohnya untuk dengar music ataupun tengok movie, tengok video, dia punya quality sangat bagus untuk tujuan-tujuan tu. Tapi kalau korang audiophile yang korang sensitif untuk bunyi headphone tu, korang akan rasa headphone ni tak berapa bagus sebab dia punya mid range tu. Tapi untuk casual user, korang akan dapat quality bunyi yang bagus untuk music dan juga movie dan video. Dan dia punya build quality juga sangat bagus untuk harga pada range ni. Tempat ketiga kita ada Samson SR850. Samson SR850 ni dia adalah famous untuk audiophile kat luar sana sebab
Untuk harga dia yang sangat rendah, dia ada bunyi yang sangat bagus, kualiti bunyi dia sangat bagus. Dia pakai 50mm driver. Dia punya sensitivity bunyi adalah dari 10Hz hingga 30kHz. Headphone ni adalah sejenis open back headphone. Apa yang bagus tentang open ear headphone ni, dia ada range bunyi yang lebih luas, dan headphone ni juga dia ada sound detail yang bagus. Maksudnya korang boleh dengar setiap bunyi tu, setiap bunyi instrumen, vokal dengan jelas. Ini bagus untuk korang yang selalu tengok movie ataupun tengok video. So korang boleh dengar vokal, bunyi dengan lebih jelas dalam video yang korang tengok tu. Dan untuk music, Samson SR850 ni dia sesuai untuk semua jenis music. Dia ada bunyi treble yang detail dan juga dia punya bass tu agak mantap. Walaupun bunyi dia sangat bagus, tapi korang still tak boleh nak compare dengan headphone yang lebih mahal dekat luar sana. Tapi untuk harga dia tu, memang korang susah nak cari kualiti bunyi yang macam ni. Kalau korang tak nak spend terlampau banyak untuk beli headphone yang bagus untuk movie, untuk music dan juga untuk bukan online gaming, sebab dia tak ada mic. Basically untuk semua purpose, headphone ni memang berbaloi untuk korang beli. Tempat kedua kita ada Superlux HD 681 dan dijual dengan harga RM158 kat Malaysia. Superlux HD 681 ni juga dia adalah salah satu headphone yang famous juga untuk audiophile kat luar sana, sebab korang dapat bunyi yang sangat bagus untuk harga yang sangat rendah. Dia juga ada berat yang sangat ringan, dia lebih sesuai untuk pakai untuk masa yang lama, dan dia juga lebih selesa. Headphone ni adalah semi open back headphone, so dia tak full open back headphone tapi semi, so dia still lagi ada sound range yang luas, yang wide. Tapi apa yang tak bagus tentang open back headphone ataupun semi open back headphone ni, korang tak ada isolation bunyi yang bagus daripada luar. So korang akan dengar bunyi luar tu kalau ada bunyi yang kuat. So kalau korang nak pakai headphone ni dekat tempat yang bising ataupun dekat tempat yang ada bunyi kuat, headphone ni tak sesuai sebab dia akan ganggu korang punya bunyi. Dia juga tak ada mic, so dia tak sesuai untuk online gaming. Tapi kalau korang main single player game, headphone ni bagus untuk game yang macam tu. Tapi apa yang bagus tentang headphone ni, dia sangat selesa. Dia ada over ear cup dengan earpad yang selesa, diperbuat daripada fake leather ataupun plastik leather yang lembut. Tapi kalau nak dibandingkan dengan headphone yang lain, dia punya ear cup foam tu agak keras sikit. So mungkin dia tak sesuai untuk dipakai untuk masa yang lama, sebab korang akan rasa tak selesa nanti. Dari segi bunyi pula, untuk harga dia tu korang dapat bunyi natural yang sangat bagus, yang sangat balance. Walaupun bunyi dia tu flat dan balance, tapi dia still lagi ada bass yang agak tinggi, tapi tak terlampau tinggi sampai kacau bunyi yang lain. Dia juga ada mid range yang flat. Headphone ni sesuai untuk korang yang nak enjoy music ataupun enjoy movie dekat rumah korang, dan juga untuk gaming kalau nak main single player game tanpa spend duit yang lebih. So overallnya headphone ni sangat bagus untuk harga dia tu, dan kalau korang beli headphone ni, saya rasa korang akan berpuas hati. Dan headphone di tempat yang pertama kita ada One Audio Pro 50 dan dijual kat Malaysia dengan harga RM128. Memang yang paling murah antara semua ni. Sebab tu saya rasa headphone ni dekat tempat yang pertama, sebab untuk harga yang macam tu korang dapat bunyi yang setanding dengan headphone-headphone lain yang lebih mahal. Dan personally saya rasa dia ada design yang paling bagus antara semua headphone ni. Dia tak terlampau besar sangat. Headphone ni adalah over ear headphone dan dia juga ada ear cup yang sangat tebal dan diperbuat daripada plastik leather yang sangat lembut. One Audio Pro 50 headphone ni adalah high res certified dan dia guna 50mm driver untuk hasilkan bunyi. One Audio Pro 50 ni dia sangat ringan sebabkan dia fully plastik. Tapi walaupun dia fully plastik, tapi dia tak rasa semurah headphone lain yang dibuat daripada full plastik. Dia still lagi rasa kukuh dan kuat sebabkan dia ada earpad yang tebal tu. Dia ada noise isolation yang sangat bagus dan dia juga close back headphone, so bunyi luar tu takkan ganggu korang. Dia juga datang dengan dua jenis kabel, satu 1/4 inch kabel dan juga 3.5mm headphone jack yang biasa, dan dia juga ada dua headphone jack. Daripada segi bunyi pula, dia ada high yang detail dan juga dia punya bass yang agak bagus, dan juga dia ada mids yang accurate. Overallnya headphone ni sangat bagus untuk music dan juga untuk movie. Dan kalau korang nak main single player game, headphone ni dah cukup bagus untuk tu, sebab dia ada bass yang sangat bagus juga, yang sangat tinggi. So kalau korang jenis yang suka bass, ni adalah headphone yang bagus. Dan dengan harga dia RM128 tu, saya rasa memang berbaloi. Dan tu adalah 5 headphone terbaik untuk music dan juga untuk movie. Kalau korang suka video ni, korang boleh like dan subscribe ke channel ni kalau korang belum subscribe. Kalau korang ada cadangan headphone apa yang lebih bagus, ataupun korang ada topik yang korang nak request, korang boleh komen kat bawah. Terima kasih dah tengok sampai habis. Nama saya Wafi. Stay safe dan jumpa lagi. Bye.